Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami kumpulan elit Jilorian dari SK Jilor. Nama saya Nur Ain Bashirah binti Muhammad Khairi. Saya Nur Aliyah Hazika binti Ibrahim Taufik. Dan saya Nur Nasuha binti Muhammad Husaimi. Pada hari ini, kami akan memperkenalkan aplikasi yang bertemakan Smart Cities, iaitu Smart Traffic. Aplikasi yang digunakan untuk menciptakan aplikasi ini adalah MIT App Inventor, Canva, CapCut, Google dan YouTube. Smart Cities memerlukan sistem pemantauan trafik yang lebih pintar, pantas dan berkesan dengan peningkatan jumlah kenderaan, penduduk serta keperluan kecemasan. Teknologi lama seperti kamera CCTV dan lampu isyarat statik tidak lagi mencukupi. Kami telah mengenal pasti beberapa masalah yang perlu kami selesaikan. Antaranya ialah: pertama, sistem trafik semasa tidak mampu bertindak secara proaktif. Kedua, CCTV hanya merakam insiden selepas ia berlaku. Ketiga, sistem trafik mempunyai had pemantauan terutama di kawasan sesak atau ketika kecemasan. Keempat, sistem trafik mempunyai jadual masa tetap tanpa mengambil keadaan trafik sebenar. Untuk menyelesaikan masalah tersebut, kami telah membangunkan 3 sistem trafik yang mampu mengurus kesesakan trafik di bandar. Pertama, kami telah membangunkan sistem Vision AI Traffic, iaitu sebuah sistem kamera pintar AI. Sistem ini mampu meramal kesesakan sebelum ianya berlaku. Sistem kedua ialah Sky Sentinel. Ia merupakan sistem drone berteknologi tinggi yang beroperasi di ruang udara bandar sepanjang masa. Sistem ketiga ialah Adaptive Smart Signal, iaitu lampu isyarat pintar yang mampu berkomunikasi menggunakan rangkaian teknologi 6G. Berikut adalah sistem yang kami bangunkan. Tiga-tiga sistem ini mampu mengurangkan kesesatan lalu lintas, mengurangkan masa menunggu, mengurangkan pelepasan karbon dan memastikan perjalanan lebih lancar dan selamat. Penyelesaian ini membuktikan bahawa dengan kreativiti, teknologi dan kerjasama, masa depan bandar pintar boleh menjadi lebih teratur dan mesra pengguna. Inilah hasil aplikasi yang kami bangunkan. Sekian, terima kasih.